MKL atau politik ketakutan huh. ini, ini hmm. kajian pilihan raya datuk bandar hmm. uh, dan saya rasa macam isu UEC uh, isu pilihan raya datuk bandar ni pun agak 50-50 lah. Uh, cuma mungkin dia ada 50-50 maksudnya kalau bagi pengundi Melayu PH ni nak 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 score macam mana eh? Nanti susah juga ha, macam itulah. Tapi tak ada tak pun uh, sebarang data yang menunjukkan, tak, tak, tak ada lagi ha, ha, ha. kan? Dia pandai-pandai je kata 50-50. Hmm, <laughs> ha. Okey, dia bukan 50-50. <laughs> Tapi dia ada dua, uh, kita boleh kata pendapat lah. Satu, yang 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 majoriti eh. Hmm. Yang kata ini bagus, ini reform, saya rasa ni Nazmi pun cakap macam tu. Hmm. Ada juga yang kedua, ini mungkin daripada uh, apa ni, uh, yang pro Melayu semua, hmm. uh, ini akan Uh, membuatkan ada kaum lain uh, hmm. boleh menguasai pilihan raya bandar uh, PBT ataupun pun uh, pilihan raya uh, datuk bandar. Datuk kayak. bandar. Ha. Yes. Uh, mungkin kalau boleh tanya pandangan YB. Macam mana YB tengok benda ni dengan kerangka yang lebih besar? How you frame lah. Hmm. Hmm. Dia, dia pertama sekali kita ke, kena tanya soalan inilah kan sebagai seorang rakyat. Tolak tepi soal kamu Melayu ke China ke apa kan. Hmm. Sebagai seorang rakyat, apa hak kita dengan uh, kerajaan tempatan? Kalau di Kuala Lumpur ni, kerajaan tempatan ialah DBKL lah kan. Hmm. Apa hak kita? Kita bayar cukai kan. Hmm. Kemudian, apa yang kita nak daripada kerajaan tempatan kita? Kita nak fasiliti bawah DBKL yang lebih baik. Okay. Uh, maksudnya, kita nak apa yang kita nak Dia bertugas untuk kita lah oh, yeah, We betul. are the boss Kalau tak kita tak bayar gaji dia Tak ada pun dia orang tu Betul kan? Okay. Jadi secara normalnya lah Kalau kita bond sebagai pembayar cukai Sebagai rakyat Dan kita nak pastikan bahawa uh, pengurusan Khidmat Perancangan itu adalah Seperti kehendak kita Sebagai rakyat Macam mana kita nak buat dia? Kita kena Make dia accountable dengan kita ha, iyalah berjawab dengan kita ha, jadi itulah konsep demokrasi ha. konsepnya kalau kita tengok dia ialah uh, dia yang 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 ada perubahan besar dalam dunia pasal demokrasi ni ialah dari segi uh, revolusi Amerika Syarikat lah mm -hmm. kan uh, war of independence dengan US dulu kan konsep dia sama je there's no taxation without representation Hmm. Ha jadi uh, ambil ini contoh di Amerika dalam 300 tahun yang lepas kan a uh, England banyak perang. Jadi England pun kutik cukai daripada apa nama ni koloni the 13 colonies dekat US hmm. kan. Tapi dia tak ada kuasa, dia tak ada suara pun. A uh, jadi Itulah datanya konsep there is no representation there is no taxation without representation. Konsep itu adalah konsep universal. Tidak kisahlah kita Melayu ke Cina ke India, di Kuala Lumpur ke. Kalau contohnya, kita kena bayar wang. Mm -mm. Tapi kita tak ada suara, kita tak boleh ada pandangan, kita tak boleh mempengaruhi. Itu bukan namanya kerajaan atau demokrasi. Itu namanya kongsi gelap. Itu namanya, you know, wang ugutan, wang perahan kan. Jadi, I think we need to focus on that first kan. Jadi, kepada contohnya lah, dia akan ada banyak pandangan lah. Terutamanya pandangan orang yang tak duduk di KL. Orang tak duduk di KL. Dia akan kata macam-macam, habislah -macam, Cina, ambillah. Mereka makin berani sekarang. Tengok Hanayu pakai kebaya, sangat berani. <laughs> kan? Mereka semakin berani. Mereka semakin berani sekarang kan. Yalah, kamu duduk kat SIC, hmm. kan, uh, You tak rasa macam mana DKL ni, kadang-kadang kita rasa... Uh, sebab tu contohnya lah, sebab tu saya buat kaunter bergerak. Tiap-tiap dua minggu saya duduk kat situ, orang datang, dia cerita semua hmm. sebab. Kalau jadi seorang penduduk di kawasan bandar besar macam KL, ataupun hmm. kawasan pandan yang sebenarnya, pandan tu KL lah, sebelah KL. Pandan tu tak sampai lima kilometer daripada KLCC, memang KL lah akhirnya kan. Um, dia rasa saya kena bayar cukai semua ni kan, tapi semua yang berlaku ini saya tak ada suara langsung. Mm -hmm. Semuanya ditentukan oleh pegawai-pegawai kerajaan. Siapa yang melantik pegawai kerajaan ni? Bukankah lebih baik kalau saya ada kuasa untuk melantik mereka terus supaya kalau saya tidak berpuas hati, maka saya boleh tukar? Karena Letih lah kita bayar tapi tiap-tiap hari, tiap-tiap bulan kita masih menghadapi masalah yang sama dan bila pengurusan uh, uh, kerajaan tempatan itu tidak bertanggungjawab kepada tidak ada mandat daripada rakyat, hmm maka dia bukan peduli pun dia nak takut apa kau bukan boleh buat apa kat dia pun hmm. kalau kau turun naik turun naik pun dia kau siapa hmm. kan dan isu itu bukan isu Melayu Cina India atau itu isu manusia hmm. ha jadi saya tak rasalah kan ada hujah yang waras yang boleh menolak kalau nak buat kajian dia hmm. lah buat kajian dahulu sebab memang betul ada perkara-perkara yang perlu ditangani sebelum keputusan itu dibuat. Tapi kalau bincang pun tak boleh, kalau kajian pun dah jadi isu perkauman isu negara tak majulah negara kita. Hmm. Ngeh, kan? sebab um, dia bukannya lah ada satu model saja untuk melaksanakan. Pertanggungjawaban uh, City okay. Hall ini dengan mm. rakyat. Ada pilihan raya mm. tapi pilihan raya itu banyak model, mm. banyak cara dia kan. Jadi biarlah perkara itu dibuat terlebih dahulu. Kita mm. tunggu kajian pilihan raya Datuk Bandar mm. kalau dibuat. Dan nanti kita dah tengok nanti. Kita tengoklah sama ada isu-isu atau kebimbangan-kebimbangan yang ada itu boleh ditangani dengan memperbaiki cadangan itu. So apa kebimbangannya? I think the loudest voice adalah daripada Perikata Nasional dan yeah, uh, yeah. Um, Tentang Noor lah. perkawaman. Ta tapi bagi saya lah, dia... Yelah, loudest voice tu dia sangat tu sebab apa? Uh, dia kata, telah, macam Taki Yudin kata, terlalu simplistic idea of uh, having uh, mayoral election semua ni. S saya rasa dia... So dia nak suruh buat apa? So supaya ada Murshidul Am dan juga Datuk Bandar. <laughs> dikit lah, <laughs> Macam <laughs> pas ke apa? Sekarang pun ahli parlimen Banyak daripada kaum Cina Jadi itu secara simplistiknya Kalau kita translate kepada PBT atau Datuk Bandar Itulah keputusan yang sama Apalah pula kawasan parlimen Ditentukan mengikut Kawasan parlimen, ahli parlimen kan Dia Datuk Bandar ni satu Kuala Lumpur hmm, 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 hmm. So so that alludes to my I wanted to pose this question lah Sebab hmm. nampak lebih Yang mereka sengaja-sengaja attack ni Sebab ia datang daripada Menteri DAP 21. hmm. Satu hmm. Tapi yang bercakap jauh lebih awal ialah Nick Ya yeah. Tapi, tapi, memang betul lah masa Nick bercakap secara konsisten Nick pun I think ada juga uh, sediakan rang undang-undang persendirian yeah. semua tu tak jadi isu pun yeah. tapi bila Hanayo Datuk Bandar <laughs> apa ni menteri wilayah yang daripada DAP dia jadi isu perkawamanlah hmm. hmm. dan Uh, study yang di-commission kepada UIAM ni adalah sebenarnya daripada masa uh, Menteri Wilayah yang sebelum ni, which is Dr. Zaliha lah. I see. Uh. Hmm. Tapi ini nasihat kepada PAS lah eh. Kalau saya jadi PAS, okay. eh, saya sebenarnya sokong gila-gila. Ah. Hmm. Kenapa? Sebab Kelantan boleh buat semua. <laughs> <laughs> Itu satulah. Lepas ni, uh, apa nama ni... Pandan dia tak jadi pandan dia jadi <laughs> ha, kan? Sya Allah dah pandang. jadi pande. Mana ada pandam? Pande lah. Kan? Kalau tengah nu ke pandang? Pandang, pandang, ha, pandang. pandang. Ha. Uh, seben sebenarnya ha -ha. Dia, dia, dia kalau saya jadi PAS dalam Perikatan Nasional lah, terutama kalau saya jadi PAS lah, saya sokong betul-betul kerana hmm. Hmm. jangan tengok yang di depan mata kita ni tengok yeah. 20-30 tahun akan datang hmm. fikir panjang lah kerana pola uh, po, uh, pop, uh, populasi Pulai. di wilayah ni dah berubah okay. kan Uh, mungkin ramai kalau yang orang Kuala Lumpur, orang yang duduk Selangor ni dia tahulah hakikat ini. Mm. Tapi mungkinlah yang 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 tak duduk di sini, mungkin dia ingat ni zaman Yap Ah Loy <laughs> kan? Mana <laughs> ada kan? Ha. Majority uh, penduduk di wilayah ni Melayu mm -mm, sebenarnya. Sekarang. Dan dan uh, kalau nak tengok kawasan-kawasan penduduk di wilayah sebenarnya yang paling padat adalah kawasan Melayu. Hmm. Kawasan Cina dia tak padat macam kawasan Melayu kan dia rumah sepijik-sepijik dan kemudian pula keluarga Cina makin mengecil. Hmm, hmm, hmm. Uh, dia anak seorang dua orang je. Melayu anak ramai kan. Jadi tambah lagi pula dengan migrasi orang Melayu terutamanya daripada pantai timur Kedah semua. Dia duduk kat sini lama-lama dia jadi orang KL lah. Hmm. Ya, jadi sekarang ni kalau kita tengok kan uh, Thank yeah. you. Uh, jumlah uh, penduduk Bumi Putra dan uh, Melayu dan Cina ni dia dah berubah dengan mendadak daripada hmm. 20 tahun yang lepas yes. what's, the, what's the numbers you have? kalau uh, uh. dari segi peratusan lah hmm. kalau 1990 tu hmm. Melayu 41% Cina 46.1% ha. so maksudnya 1990 uh, bukan Melayu masih lagi majoriti yes. di wilayah Okey. dan 2000 dia sengit uh, Melayu 40.4% Cina 40.7% Uh, 2000 dalam tempoh setahun dia dah jadi sama banyak 10 tahun okay. beza. Uh, lah. 10, 10 tahun ha. setahun kan. Uh. Tambah pula 2010 uh, Melayu 42.1%, Cina 39.2%. Hmm. So bermula 2010 sebenarnya orang Melayu dah makin ramai dan hmm. the latest figure yang kita ada yang terakhir uh, Melayu 47.8% 48%, hmm. uh, Cina 40.5, India 9.8. Hmm. 9. 9. So India about 10%. lah. About 10%. Uh, so dia akan kata, oh tapi Melayu masih lagi kekurangan 1-2% lah mm. berbanding combine Cina dan India. Dalam 8% lebih. Mm, ya tapi at that rate lah, mm. at that rate kan setiap 10 tahun. Maksudnya dalam tempoh 10 tahun dan kita tahu bahawa population growth tu Cina paling perlahan, mm. kemudian India, Melayu paling tinggi lah kan. Uh, sebenarnya dalam tempoh 10 tahun... Uh, soal yang dibangkitkan takut Hanayuh jadi Datuk Bandar KL ke takut Uncle Ketang, Kentang ke Cina tak ada dah tak berbangkit sebab Melayu adalah majoriti di Kuala Lumpur jadi memang tidak ada pilihan uh, besar kemungkinannya ialah uh, hanya calon Datuk Bandar yang Melayu lah yang menangnya mm -hmm. uh, jadi sebab itu saya rasa kita kena tumpu kepada persoalan yang lebih besar sampai bila kita tidak ada suara yang terus kepada DBKL ha, dia jadi uh, bola pingpong ahli politik di Putrajaya ha, dan uh, oleh kan DBKL ini lubuk duit, no DBKL ni oh. bajet dia 3 4 kali ganda negeri lain bajet DBKL lebih kurang 6 7 bilion setahun hmm eh uh, bajet apa nama ni uh, Teranu 1.6 bilion dah bajet Selangor 2 bilion lebih ah uh, 3 bilion dah tak sampai 3 bilion bajet tu mainly for opex ataupun for semualah opex and uh, uh, DE lah maksudnya hasil dia pun tinggi mm -hmm. uh, sebab hasil tanah dia hasil cukai dia lah bisnes semua ada kat sini kan jadi bajet dia tinggi tau 5-6 bilion saya rasa uh, bajet uh, DBKL ni ialah yang kedua selepas Sarawak hmm ha huh. Sarawak besar Ha, Sarawak ialah dia tinggi. Kemudian I think DBKL lebih tinggi daripada Sabah. Hmm. Sabah dah 3-4 bilion macam tu lah. 4 bilion lebih lah. DBKL I think 5-6 bilion. Jadi sebab tu dia jadi sensitif. Dia jadi lubuk lah. Kerana di sinilah tanah yang paling mahal. Di sinilah projek yang paling mahal. Di sinilah hasil yang paling tinggi. Tapi akhirnya... Rakyat tidak ada suara langsung dia bergantung kepada kerajaan persekutuan. Hmm. Bayangkan keadaannya, bayangkan keadaannya. Kerajaan persekutuan, persekutuan tu ialah kerajaan PAS. Katakanlah hypothetically kerajaan PAS kan dia pun lantik contohnya ahli parlimen Pasir Mas Si siapa ni si Fadli Fadli Sharif Fadli Sharif jadi menteri uh, wilayah hmm. mampu kita. <laughs> Dia pun tak pernah duduk kat sini, apa. Semua dia bukan tahu apa pun. Tiba-tiba, ha dia nak tentukan kat sini. Tak boleh lah. Seperti mana contohnya, kalau kita kata kepada orang Kelantan, hmm. orang Terengganu kita kata... Tak apa ya, kamu jangan pilih menteri besar kamu, kami akan tentukan daripada Putrajaya, hmm. kita pergi letak Hanah Yoh jadi menteri besar. <laughs> <tik> tak keteruk <tik> kan? Time PN Anwar Musa dengan Syedan Qasim. Ha ya lah, time PN Anwar or Musa, plantain, or Syedan Qasim, Orang Kelantan, Orang kan? Hmm. Jadi sudah sampai masanya, biarlah penduduk di sini memilih sendiri supaya Datuk Bandar itu um, dia bertanggungjawab terus kepada orang-orang Kuala Lumpur dan orang wilayah lah hmm. dan barulah fokusnya itu ialah untuk memenuhi keperluan rakyat bukannya memenuhi angin politik parti yang yang ada kat Putrajaya semua ni kan tambah lagi apa nak bimbang dalam keadaan pertumbuhan populasi yang memang memihak kepada Melayu pun sebab hmm. itu nasihat saya kepada kepada PN PAS lah PN ni hmm. kan ni, ni. Kalau ada walaun ni pergi menonton, pergilah cakap kat dia orang kan. Lagipun zaman dululah saya ingat zaman-zaman 2004, 2008 kan. Paslah yang gigih uh, meminta supaya apa nama ni a uh, lepas 2008 lah, du, lepas 2008 kan hmm. bila pakatan rakyat lepas itu menang kan. Pas juga yang gigih uh, minta supaya pengundi-pengundi dia daripada Kelantan tukar mengundi kat sini. Uh, lepas ni tukarlah mengundi kat wilayah semua. Dapatlah Fadli Syahari jadi menteri apa jadi jadi Dato Bandar Datuk KM. Bandar KL. Apa yang payahnya pun. Nah, jadi you know jangan pisah jangan campur adukkan soal campur tolak politik, kepentingan politik dengan apa yang diperlukan oleh rakyat. Jadi yang rakyat perlukan ialah satu kerajaan tempatan yang betul-betul bertanggungjawab kepada mereka. Mm -hmm. Tak bagus, tukar. Tak bagus, tukar. Lagipun kita dah melalui proses sejak 10 tahun yang lepas mana yang kita rasa tak bagus? Kita tendang lah. Mm. Lama-lama orang politik tu nak tak nak dia terpaksa lah uh, melalui proses yang memenuhi kehendak rakyat lah hmm. malu kita dengan New York hmm ha, ya, Orang kita pun satu Orang PAS ke hmm. Orang Melayu ni Dia juga yang duduk sibuk Wah bagusnya orang Islam Zoran Mandani Menjadi Datuk Bandar New York kan <laughs> uh, Orang New York pun eh, Zoran Mandani Takkan menang Kalau kalau orang-orang Yahudi Tak sokong dia Dekat New York kan hmm. Semua sokong dia Ahmad Zaleh pun sokong dia Yahudi pun sokong dia yeah. Orang Asia pun sokong dia kan Sebab Di mana-mana kan? Kemudian ambil contoh London Sadiq Khan hmm. ha, Lama-mama mana dah sadiqkan hmm. kan sebabnya ialah akhirnya um, kalau kalau ambil contoh London dan uh, New, York, New York kan tu lagi lawak logik yang Taki Yudin yang pas pakai ni langsung tak boleh pakai <laughs> sebab logik dia ialah kerana Cina dan India majoriti di wilayah maka mereka akan pilih orang dia how do you explain Zora Mamdani di New York dan juga apa namanya ni Sadiqkan di London dua-dua tu daripada minoriti tau Dua-dua bukannya kumpulan majoriti pun. Jadi sebab mereka tahu bahawa kalau mereka pilih seorang Datuk Bandar ini, dia mesti berkhidmat kepada kita. Dia tak boleh nak pakai topi dia, aku orang Iran, aku tolong orang Iran saja. Tak bolehnya. Sadiq Khan nak kata saya orang Pakistan, British born Pakistani origin tak boleh. Dia kena jaga semua. Jadi sebab itu dia tak bimbanglah Sadiq Khan ke Zoram Mamdani ke. Tambah lagi keadaan kita yang memang majoritinya pun orang Melayu nanti. Tapi hmm, hmm, hmm. realistically berapa lama sebenarnya boleh kita dilaksanakan benda ni kat Malaysia? Bergantung kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hmm, hmm. Sementara tapi... Tapi benda ni dah dicakap daripada 2018 tak silap? Saya tak rasa dia akan ke mana lah. Mm. I think dengan kerajaan mandani yang ada ni saya tak rasa dia akan ke mana. Dia akan jadi macam URA lah. Aa. Urban Redevelopment Act kan. Mm. Sebab UMNO ni dia sangat sensitif kepada bising-bising yang PAS buat. Aa. Aa, dia macam kalau PAS nampak garang kat situ dia takut. Ha, jadi mana-mana isu jadi dia bagi senjata kepada PAS lah walaupun benda itu baik kan PAS hanya perlu buat bising ke apa jadi UMNO akan takut akan kehilangan undi Melayu jadi saya tak rasa uh, uh, Datuk Seri Anwar akan buat apa-apa keputusan lah jadi yang ini pun agak berbahaya juga kepada DAP kan hmm. ha, kepada Hanayo, kepada DAP kerana saya rasa ini adalah um, perjudian politik yang mereka buat. Okay. Mereka nak masuk pilihan raya akan datang nak menunjukkan bahawa mereka telah cuba melaksanakan manifesto ataupun janji ataupun reform mm -hmm. yang memberi kuasa kepada rakyat. Mm -hmm. Kan uh, yang yang ini yang mereka janji daripada dulu lah yang um, uh, mereka mungkin rasa bahawa Uh, kami dah cuba uh, kami dah buat tapi you know kerajaan ini bukan kerajaan pakatan maka ada orang tak setuju semua kan um, pengundi mungkin juga akan kata that's why we think you are useless hmm. sebab kita tahu you bukan push sangat pun you hanya cakap saja kalau tak jadi nanti orang kata dan uh, super tak payah cakap bising-bising-bising-bising betul bising, bising, bising. tak jadi kan so Um, I think risiko-risiko uh, itu ada lah, tapi saya tak nampak lah dalam tempoh berbaki satu tahun setengah ini kerajaan yang ada ini akan ambil risiko yang yang dikira besar risiko politik yang besar.